Julak, Julak. Buka Julak. Eh, tuh. Apa yang ketok-ketok ikam sudah di dalam? Gawat Julak. Gawat Julak. Apa yang gawat? Julak Biren kesurupan. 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 Kesurupan. Itu Julak. Julak, itu kerasukan apa? Itu tuh kayak kerasukan kera sakti. Kalau yang itu Julak, kerasukan apa? Kelihatannya tuh kayak batang pohon pisang. Julak, kalau itu pang, kerasukan kalimbuai kah? Kalau dilihat tuh kayak lempang, tuh bidawang kelihatannya. Julak, Julak, Julak. Itu kerasukan apa? Itu tuh kerasukan ular kadut. Julak, Julak. Itu kenapa Julak? Habis ketawa, lalu menangis. Tuh naik ke melatih natu, tangannya tergapit. Sudah ikan banyak bertakun terus. Tadi bertakun, ya ini lantau tonam. Ambilkan baju di dapur, anjuy. Mana bajunya, Neh? Habis dilakai, haus ulun. Nah, kenapa diminum? Ambil lagi, lajui. Julak, habis Julak. Habis, bisanya habis. Masa kedua sama sekali, kah? Ikam tukar sudah, lajui. Baju apa, Julak? Sebelakang aja, lajui. Silakan, anak luar abading. Yang paling nyaman apa, Om? Kalau yang paling nyaman biasanya itu vanilla, green tea, choco royal, lawan, red velvet. Nah, itu, Om. Green tea, one vanilla. Oh, iya. Mau toppingnya apa? Kita ada bubble, jelly, sama boba. Masukkan aja semuanya, Om. Oh, iya, Ding. Kita di sini lagi promosi. Kalau beli dua, dapat gratis satu. Hah, iya, Kak, Om. Kalau kayak itu yang sebutingnya, repepet aja. Julak, nah Julak. Tuh, kenapa ikam tukarkan banyak yang ini? Nyaman Julak, Kai. Apalagi promo. Umah pintarnya ikam tuh. Ini tuh kalau Julak samburkan ke Julak Biren tuh bisa bersama tuh. Ya sudah. Yang mana lah, yang nyaman. Main nyamannya. Nyaman apa ini? Alhamdulillah. Tahu juga ikam nyaman lah. Ampih juga ikam kesurupan. Hah? Tadi dulu kesurupan kah? Bah, nama yang kesurupan ya pasti gak diingat ikam. Ikam ingatin dulu, ikam kenapa gerang jadi sampai kesurupan tadi? Oh iya, tadi ulun buka mie di pada pohon pisang. Makanya kalau buka mie itu jangan sembarangan. Nyaman kok. Ya, nyaman.
hahaha.